Saya yakin bahawa dari kemaman akan terus ke besut, ke marang, ke besetiu, ke besut, ke jertih. Dan insya Allah seluruh negeri Terengganu ini akan diadakan himpunan-himpunan. Dan program-program seperti ini yang saya yakin dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam pilihan raya umum yang akan datang, pilihan raya negeri yang akan datang. Sekali lagi kita mencatat keputusan 32-0 insyaAllah Ini merupakan simbolik kepada istiqamahnya rakyat negeri Terengganu Yang terus bersama-sama dengan parti Islam Semelisha PAS Yang kita yakin bahawa denyut nadi perjuangan dan istiqamahnya Rakyat negeri Terengganu ini Bukan sekadar hanya akan terbatas di kemaman semata-mata Bukan sahaja akan terbatas di besuk di jertih semata-mata Tetapi tidak mustahil daripada kemaman Dia akan berjangkit ke Kuantan, ke Pahang Dan menjadikan Pahang Insya Allah akan berada di bawah pangkuan Parti Islam Semulisya PAS Dan kalau Pahang pun berada di bawah naungan kita tak lama lagi dia akan mengetuk pintu karak dan gombak Dan akan terus ke Putrajaya Saya akan intetaskan Walaupun pada malam ini kita berhimpun di kemaman Tetapi suara daripada kemaman ini akan menerobos Menuju ke Putrajaya Dan tidak mustahil mereka yang sedang berada di Putrajaya sedang bersiap sedia menyusun laporan demi laporan untuk disubmitkan kepada big boss mereka bahawa mereka mungkin akan memberikan laporan-laporan yang baik-baik yang tulus-mulus untuk menyedapkan halwa telinga tetapi bagi kita tidak ada masalah buatlah apa jual laporan sekalipun dalam keadaan kapal mereka sedang bergolak dalam keadaan bahtera mereka sedang bergolak Dalam keadaan perpaduan sesama mereka sedang bergolak Kita di dalam parti Islam Semalaysia PAS Bersama-sama dengan Perikatan Nasional Kita bergerak bersama dengan denyut nadi rakyat Membina keyakinan menyebai perpaduan Menyatakan kefahaman kepada rakyat Biar nanti dalam pilihan raya umum yang akan datang atau pada bila-bila masa yang akan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kita pula akan mengambil alih teraju di Putrajaya insya-Allah. Tuan-tuan yang saya kasihi sekalian. Kita berada di dalam tempoh yang sangat dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu tempoh Al-Asyrul Awal min Zulhijjah. Tidak lengkap rasanya kalau saya tidak menyebut Bagaimana ini merupakan tempoh-tempoh yang sangat mujarab Sangat-sangat mustajab doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalam hadis Ma min ayyamin al amalus salih fihin ahabbu ila Allah min al a'mal fi hadhihi al ayyam al قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يعد من ذلك بشيء صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أدو ينلبه لتنتعي على الله سبحانه وتعالى Melainkan amalan salih yang dilakukan pada sepuluh hari yang pertama pada bulan Zulhijjah. Lalu para sahabat bertanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Walal fi sabirillah. Adakah nak dibandingkan dengan jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala? Nabi berkata, Walal jihadu fi sabirillah. Walal fi sabirillah. Ya, dibandingkan dengan jihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala lebih afdal mereka melakukan amalan pada 10 hari yang pertama di dalam bulan Zulhijjah kecuali seorang lelaki yang keluar di jalan Allah membawa hartanya membawa dirinya lalu dia tidak pulang kembali ke rumahnya yakni dia mati syahid artinya berbanding dengan orang yang mati syahid Barulah lebih mulia orang-orang yang mati syahid Menunjukkan besarnya pahala dan kelebihan mereka melakukan amalan Di dalam 10 hari pertama bulan Zulhijjah Sehinggalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut di dalam hadis yang lain Di dalam bulan Zulhijjah ini ada suatu hari yang sangat mulia Iaitu hari wukuf di Arafah Di dalam hadis yang mutlafaq alaih Nabi menyebut di dalam hadis siamu yaumi arafah Ahtasibu ala Allahi Ayyukafira lahu sanatal madiyah Wasanatal lati ba'dah Puasa pada hari arafah Aku mengharapkan daripada Allah Supaya diampunkan dosa Orang puasa pada hari arafah Pada sembilan Zulhijjah... Setahun yang telah berlalu dan setahun yang akan datang yakni selagi mana tidak melakukan dosa-dosa besar ini bermaksud bahawa kita berada pada 10 hari yang pertama bulan Zulhijjah. Yang mana 10 hari ini bukan 10 hari yang biasa. Bukan 10 hari yang biasa tidak. Sehingga para ulama mufassirin menafsirkan ayat wal fajri wal layalil demi fajar dan demi malam yang 10 Malam yang sepuluh itu merujuk kepada sepuluh hari yang pertama di dalam bulan Zulhijjah. Wallahu a'lam. Sengaja saya melontarkan persoalan ini untuk menyatakan kepada kita bahawa kita berhimpun dan kita melaksanakan program kita pada hari ini pada tempoh yang sangat dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita datang ke sini berkumpul di atas satu mandat, di atas satu hasrat, di atas satu tujuan untuk menyatakan sokongan kita dalam agenda kita mempertahankan kepimpinan mempertahankan kerajaan negeri Terengganu dalam berdepan dengan pilihan raya yang berikutnya kerana kita yakin selain daripada pimpinan Parti Islam Semelaysia Bas parti-parti lain khususnya berada di dalam kerajaan mereka yang berada dalam kerajaan yang ada pada hari ini sudah pun hilang arah tujuan di dalam mengemudi bahtera parti mereka sendiri. Hari ini sebagaimana cikgu bab sebut Menteri Miti Tengku Zafrul telah pun mengeluarkan kenyataan bahawa dia keluar daripada AMNO letak jawatan sebagai pimpinan majlis tertinggi AMNO ketua bahagian dan juga ahli AMNO keluar daripada AMNO. Sementara tadi dalam sejamnya lepas Seti Agung Amno Datuk Datuk Ashraf Wajiri mengeluarkan kenyataan bagi pihak Amno menyatakan bahawa Amno tidak berpuas hati dalam erti kata lain tak puas hati kerana Teku Zafro ni keluar menyatakan terang dan jelas keluar daripada Amno untuk masuk PKR. Ah ha, ni kita nak tengoklah drama lagu mana pula tengok pula. Ah? Ha? Dia sebut je lah bahawa UMNO tidak berpuas hati dan menganggap bahawa ini merupakan suatu ancaman terhadap kerajaan perpaduan. Kita nak nyatakan kepada UMNO bahawa bagi pihak kerajaan yang ada PKR dan DAP ni, mereka tak pandang pun UMNO. Percayalah. Tidak, tuan-tuan, sekarang. Tak pandang pun. Orang kemahaman pun tahu. Ketengah, mana dah ketengah lah ni? Kau ke mana ni? Ah, ha, ketengah ni boleh ke siapa dia dah? Tak apalah, kita sambut baik, tak ada masalah. Ha, bagi pihak kerajaan negeri Terengganu, saya yakin siapa saja pengerusi kerajaan negeri Terengganu akan berusaha dengan baik, tak ada masalah. Tapi kepada abang eh yang ada di Kemama ni. Mana? Tolong-tolong kapa kat retek. Kalau setara tu je PMX duk tengok kepada Amno Terengganu, Jawab dia Amno Terengganu tak ada gega apa satu di mata pandangan kerajaan PKR kerajaan PM. Betul tak tuan-tuan sekarang? Tu baru satu contoh, banyak lagi contoh yang lain. Saya sebut tu sebab kita berada di Kemamah. Betul tak tuan? Kita berada di Kemamah. Tak kalah Datuk Zahid sendiri sebagai presiden Amno tak boleh pertahankan maruah pengurusi badan perhubungan Amno Negeri Terengganu. Malu kau Tahu tak tu, tuan Itu tu baru satu contoh. Ni contoh yang berlaku pada hari ni pula. Teku Zafro keluar daripada UMNO. Sebut je lah nak benar. Eh, orang Tina kalau nak cerah Minta dengan hakim dia tak rayak. Saya ni nak cerah ni tu hakim sebab saya nak nikah dengan kawan tu. Allah tak rayak lagu tu. Nah, nah. Tak ada orang puan. Dia minta dengan tu hakim. Ha, saya nak pisah dengan suami saya. Balik tidak dia kata, suami saya ni ketuk busung, ketuk dalam selimut boleh royaklah apa-apa pun. Tapi dia tak kisah sebut. Saya nak pisah dengan suami saya ni sebab apa? Sebab saya nak nikah dengan si A si B. Kalau lah isteri disebut lagu tu, maknanya dalam erti kata lain tuan-tuan sekalian, dia nak malukan bekas suaminya atau suaminya itu bagi dia tak ada maruah apa satu maka kepada ahli-ahli amno -ahli pimpinan amno yang ada pada hari ini percayalah kepada di mata Datuk Seri Anwar Ibrahim di mata PMS di mata DAP amno tidak lebih melainkan hanyalah merupakan perkaskas yang dijadikan alat untuk membentuk kerajaan semata-mata itu sahaja. Sebab itulah di bumi kemaman ini saya bagi pihak parti Islam semelisha pas dan juga yang ada. Biarlah suara ini sampai ke semua pemimpin, pemimpin Melayu Islam, bahawa sampai masanya untuk kita membentuk kesatuan Melayu Islam di, di, di bawah naungan payung kesatuan yang besar yang akan meliputi perpaduan ummah sampai masanya kalau tidak bila lagi tentaskan bila lagi kita nak harapkan minoriti yang menguasai majoriti yang ada di Malaysia yang ada pada hari ini nak harap bila lagi sampai bila kita nak harapkan budaya politik yang ada pada hari ini hasil kerana apa kerana minoriti yang ada cuba untuk menguasai majoriti Patuan tuan yang dirahmati Allah Ta'ala Banyak formula yang kita boleh buat Tapi perbincangan boleh dilakukan Perbincangan boleh dibuat Tak ada masalah Orang kata bahawa Eh, Pah nak baik dengan UMNO dah ke? Eh, dulu ke kamu kata Datuk Zahid ni Oh, kereta 47 k Datuk Zahid ni begini-gini Saya nak kata, -kata sekarang, Datuk Zahid ni 47 k ni Telah disucikan oleh PMX ni Oleh kerajaan ni Tak ada kan? Yang mensucikan dia ialah kerajaan yang ada pada hari ini Kerajaan yang ada pada hari ini telah pun mengeluarkan Ataupun telah menarik balik pendawaan terhadap Datuk Zahid Bagi kita, kita adalah pandangan-pandangan tertentu Terhadap pembebasan dan juga stand Yang telah pun dibuat oleh peguam negara terhadap kes Datuk Zahid tetapi yang mensucikan Presiden UMNO ialah peguam negara yang ada pada hari ini. Bukannya orang lain. Ertinya, kalaulah tiba-tiba berlakunya suatu move daripada UMNO untuk meninggalkan kerajaan yang ada pada hari ini, kamu yang ada di dalam kerajaan, kamu tidak boleh nak berkata apa-apa. Kalau berlaku, tapi saya tak terasa benda itu boleh berlaku tiba-tiba. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak ingatkan kepada semua yang ada di hadapan saya pada malam ini bahawa kita berdepan dengan suasana cabaran yang sangat besar. Kerajaan yang ada pada hari ini ialah kerajaan yang sudah hilang hala tuju. Hilang arah tuju. Tengok macam mana kemelut politik yang berlaku di dalam PKR. Orang kemaman sendiri, saudara Rafizi, Ramli ni orang kemaman. Orang kemaman kau orang kemaman tak kenal Astora Jabak suruh dia tukar nama pulak dah Kalau tukar nama lagi lah orang kemaman tak kenal Saya nak kata bahawa contoh yang berlaku kepada Datuk Seri Rafizi ini Contoh yang paling sesuai untuk kita belajar Bagaimana sebuah perjuangan Dia sebut dalam tulisan dia 27 tahun saya mengabdikan diri untuk membebaskan seorang yang bernama Anwar Ibrahim membawa ideologi reformasi. Saya merasakan perjuangan itu hampir sia-sia. Itu dia sebut. Kita kata alangkah kesiannya seorang manusia yang bijak bernama Rafizi Ramli. Alangkah kesiannya seorang manusia yang ada otak yang bijak bernama Rafizi Ramli. Baru dia tahu bahawa dia telah ditipu oleh manusia yang bernama Datuk Sri Anwar Ibrahim Baru dia tahu Baru kabar Kita ni muncul kabar lama dah korang Perjuangan untuk membabaskan seorang individu ni Tentang sekalian tidak akan sampai ke mana Perjuangan yang berteraskan kepada ketuanan seorang individu semata-mata Tidak akan sampai ke mana Seorang demi seorang yang berada dalam PKR pada hari ini mereka akan sedar sama ada hari ini sama ada esok sama ada tahun depan sama ada bulan depan 10 tahun lagi mereka akan sedar bahawa mereka berada bersama dengan PMX ialah merupakan kebersamaan yang sia-sia lihatlah rakan-rakan yang ada bersama-sama dengannya bermula daripada Dr. Chandra Muzaffar siapa lagi kalau kita boleh sebut Seorang demi seorang Esa Makno Azmin Ali Almarhum Tan Sri Khalid Ibrahim Kalau kita boleh sebut Seorang demi seorang demi seorang Sahabat-sahabat dia sendiri Meninggalkan dia dalam perjuangan Yang ada pada hari ini Ialah mereka yang sudah lagi Tidak bersama dengannya Daripada awal lagi Saya ni bukan nak serang peribadi Tidak tetapi saya tahu ucapan ini bukan hanya didengar oleh tuan-tuan yang ada di bawah ini tapi dilantunkan secara langsung ke seluruh dunia Dan akan dirakam Diputar balik Dipusing semula Ditayang balik Dan dilihat mana sudut dan sudut Angle yang boleh diambil tindakan dan sebagainya Saya nak nyatakan bahawa Saya menyeru kepada kawan-kawan yang ada di dalam PKR Yang masih ada di dalam PKR agenda apa lagi yang kamu nak perjuangkan di dalam parti keadilan rakyat yang ada pada hari ini apa lagi agenda yang kamu nak perjuangkan kamu kata kamu nak laksanakan reformasi reformasi apa yang kamu buat dalam parti kamu sendiri bagaimana kita melihat pendedahan yang dilakukan oleh saudara Rafizi? ...bahawa dia telah ditipu daripada awal sistem penguntian dalam PKR... dilakukan dengan penuh penipuan daripada awal sampai ke akhir. Penuh penipuan. Angka demi angka yang dibentang merupakan angka yang penuh dengan penipuan. Kita tertanya-tanya, sesama partinya sendiri pun dia menipu apatah lagi kepada rakyat. Betul tak tuan-tuan? Kalau sama saing-sahing dia sendiri... Sama dalam parti pun dia menipu. Maka bilakah lagi kamu akan sedar wahai kawan-kawan yang ada dalam PKR. Menteri dalam negeri khususnya menjelang pemilihan PKR dihantar pegawai-pegawai SPRM tangkap pegawai-pegawainya yang ada di KDN. Sekarang senyap dah cikgu bab pernah sebut. Selepas pemilihan PKR, kes ni akan senyap. Senyap sungguh, Cikgu Bap. Boleh jadi Tonucung ni, budak ni. Boleh jadi Tonucung budak. bagi budak, budak. Tak Boleh jadi Tonucung sebut betul sungguh. Selepas pemilihan PKR ni, kes yang melibatkan Sir Puri Nasution ni, senyap. Senyap sungguh. Sebab kes itu sengaja dibuat untuk menghalang Datuk Seri Saifuddin untuk pergi kepada jawatan timbalan presiden. Tak sedar lagi kah wahai kawan-kawan yang ada dalam PKR? Tak sedar lagi kah tuan-tuan PMA ni telah mengambil risiko yang sangat tinggi memberikan laluan kepada anak andanya sendiri untuk pegang jawatan. Kita pelik sebenarnya. Kenapa Perdana Menteri berkesa-kesa, terkesa-kesa, penuh terkesa-kesa pergi lantai? untuk menjadi penasihat. Uh, latik taksin sinawarta untuk menjadi penasihat. Atas dasar apa? Apa kejayaan taksin yang dijadikan contoh kepada Perdana Menteri untuk nak jadikan penasihat? Rupa-rupanya kejayaan taksin sinawarta ialah menjadikan anaknya sebagai Perdana Menteri Thailand. Tidak, tidak, Pada sekat tu je saya malas sambung. Orang kemaman dia tahulah sambungnya. Maknanya apa dia? Artinya Inilah barangkali kejayaan Taksin Sinawarta bekas Perdana Menteri Thailand Yang sangat mengkagumkan kepada Perdana Menteri kita yang ada pada hari ini Tuan-tuan, ini bukan mudah Nak letakkan laluan kepada anak sendiri menjadi timbalan Presiden bukan mudah Tetapi Siapakah lagi orang yang boleh dipercayai untuk melindungi kebeprokan ayah anda Melainkan anak sendiri Betul tak? Bagi kepada orang lain Cerdik-cerdik pun Tengok-tengok kalau kalau ada sesuatu yang pincang Yang melanggar undang-undang Boleh jadi ambil tindakan Tak boleh jadi masuk ke dalam semula Ini masalah sudah tentu orang yang bernama Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tidak mampu untuk mengakhiri hayatnya di dalam penjara maka sebagai suatu insurans yang sangat-sangat menjamin tidak ada cara lain melainkan letakkan anak sendiri menjadi suatu insurans yang sangat ampuh bagi menentukan bahawa si ayahnya ini tidak akan menjadikan tidak akan berdepan dengan apa-apa masalah apabila pencing kelop. Tak ada cara lain tuan-tuan. Sebab itu saya nak nak pukul 12 baru satu isu baru. 12 setengah boleh ke? Sebab kata penganjur ada mutu seperti lagi ni. Mutu cabut bila malam ni ke? <laughs> Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Ta'ala Demo tak ada cabut bertuah Kalau tidak kita nak daftar juga Saya dengan cikgu bak nak daftar Mana tahu boleh buat klik peti sejuk malam ni Tuan-tuan sekalian Nak ceritanya inilah seruan saya Kepada orang-orang yang ada dalam PKR Kerajaan yang ada pada hari ini Sudah pun hilang arah Nak kata reformasi Nak kata reformasi Nak kata bela rakyat tidak ada agenda membela rakyat melainkan agenda-agenda biasa yang paling menonjol ialah mereka mengenakan pelbagai dasar dan polisi untuk menyusahkan rakyat dan yang terbaru bagaimana isu gas tongkeh ni tuan-tuan sekalian benda ni gapat di hati rakyat gempak di hati rakyat peniaga-peniaga tak boleh lagi menyimpan lebih daripada tiga tong gas LPG yang jumlahnya 14 kilogram Setiap satu kali tiga 42 kilogram gas Tak boleh simpan dah Sedangkan bagi peniaga-peniaga Gerai-gerai kecil yang biasa Yang mana lori gas pun datang Sekali-sekala mereka, mereka biasa simpan Lebih daripada lima, enam tonggak Untuk kerai-kerai kecil yang biasa Oh mereka kata bahawa Polisi ini sejak daripada zaman Perikatan Nasional Betul zaman kita Tapi kita tidak kuat kuasa Kalau nak kira polisi yang ada zaman kita Orang goreng pisang guna minyak Minyak masak tu pun Tak boleh guna minyak masak Beli kedai dia kena beli minyak masak yang Tidak bersubsidi betul tak? Tapi Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri pada masa itu sebut bahawa takkan kita nak seribu makcik-makcik jual goreng pisang Artinya polisi itu ada Undang-undang itu -undang ada Tetapi tidak dikuatkuasakan kerana Aspek undang-undang ini -undang Dia ada satu aspek namanya timbang rasa Timbang rasa Kerajaan yang ada pada hari ini Kata menteri untuk menjimatkan Subsidi 3 bilion setiap tahun terpaksa gunakan polisi ini dan tuan-tuan nanti -tuan tengoklah bagaimana tom yang naik harga nasi goreng naik harga nasi goreng pataya naik harga nasi goreng kampung naik harga sebab apa sebab semuanya menggunakan gas untuk masak takkan nak tebak nak tebang pokok kayu nak masuk dengan kayu api tuan-tuan yang saya kasih sekalian nak jimatkan 3 bilion subsidi kita nak tanya kenapa kamu bersungguh nak jimatkan 3 bilion subsidi minyak subsidi gas kamu hamburkan 12 bilion untuk buat MRT di Pulau Pinang 12 bilion untuk buat MRT di Pulau Pinang sedangkan MRT di Pulau Pinang itu bukan tujuannya untuk nak mengurangkan kesakan kalau nak kurangkan kesakan daripada tanah besar ke pulau boleh kira Ni MRT ni tu pusing ku dalam pulau Pusing ku dalam pulau Bila saya sebut dalam parlimen Menteri pengangkutan dengan penuh emosi Bangun Dia kata inilah dia pasti mas Inilah dia pasti mas ni uh, Sebut sikit-sikit pulau pinang sebut pulau pinang No buat ECRL Nak banding dengan ECRL Eh ECRL ni dari pada Pahang Merentasi Terengganu Selangor Merentasi Pahang Terengganu Kelantan Pak Buti Negeri tak boleh nak banding dengan MRT pula pindah Pak Buti Negeri ICRN ni Yang akan mencetuskan industri hiliran Setiap satu stesen ini Akan ada bisnes yang boleh dijana Akan ada pula barangan yang boleh dibawa Daripada KF Pelabuhan Kelang Sampai ke Kota Baru Sampai ke Kelantan Nak banding dengan MRT Tuan-tuan percayalah kata-kata saya Dengar baik-baik kata-kata saya MRT Pulau Penang ini akan menjadi gajah putih yang akan menjadi lambang kegagalan polisi yang telah ditinggalkan oleh kerajaan Pakatan Harapan yang ada pada hari ini. Tentu sekali banyak yang kita boleh sebut. Tapi percayalah kerajaan hari ini merupakan kerajaan caca merba yang sudah tidak tahu lagi mana mereka nak melangkah. Menteri yang ada ni mereka akan ambil masa lama untuk nak lantikkan. Agni ni pula ahli parlimen Hulu pula kata dia kata parti dia bersedia isi kosong kalau ada Kekosongan seorang jawab Pantai menteri. Pula dah. Kita setuju kata setuju tuan-tuan? Ah setuju. Saya setuju tak ada masalah. Dah nah. Kalau tak ada orang ganti lantik Hulu Langat seorang, lantik jelutong seorang jadi menteri. Nah, baru sedap kalau tekan nak faham depan ni. Dah lah. sedap bah kau Jelutong seorang, Hulu Langat seorang jadi menteri lok biar Eh tak malu buat-buat tu atah, tak malu. Percayalah, nak lantik menteri ni dia akan ambil masa yang lama sebab apa? Sebab sejarahnya Perdana Menteri ni tidak mudah dalam bab membuat keputusan. Nak lantik hakim pun lama. Nak lantik duta Amerika Syarikat pun lama. Nak lantik menteri ni pun Rafizi letak jawatan Wartawan tanya dia, dia pun tak tahu lagi siapa eh siapa siapa bagi tahu tak jawatan. Yang kawan tu dah hantar surat dah pagi tadi. Ni loss control. Dia nak ke sana nak jalan sana sini, jalan sana sini, banyak kawan lagi. Sebab itu tuan-tuan sekalian, sampai masanya insya-Allah. Kita di Terengganu, kita teguh memimpin badai kemenangan ini. Kita start daripada Kelantan. Kita telah membadai negeri Terengganu menguasai Kedah, menguasai Perlis. Insya-Allah pada masa yang akan datang, kita pastikan kita menguasai negeri Pahang, negeri Perak dan kita ambil alih Putrajaya insya-Allah. Boleh kata boleh. Siru ala barakatillah. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.